Pemain pertahanan Singapura, Safwan Baharudin, diura-ura bakal menyarung kembali jersi pasukan Selangor FC. Ini selepas bekas bek tengah Sri Pahang FC itu sah meninggalkan Negeri Sembilan FC secara persetujuan bersama hari ini. Menerusi ciapan wartawan Astro Arena, Zulhelmi Zainal Azam di Twitter, Safwan lebih memilih untuk kekal beraksi di Liga Malaysia. Justeru, bekas bek tengah PDRM FC itu bakal menyertai sebuah pasukan yang berpangkalan di Lembah Kelang atau Utara Tanah Air. Perkara ini turut disahkan oleh wartawan The Star, T. Avineshwaran, yang mendedahkan Red Giants mahu mendapatkan idmatnya semula. Berita ini mematikan spekulasi yang mengaitkan Safwan dengan perpindahan ke Thai League 1. Sebelumnya, BG Paltom United dan Nakhon Paltom United dilaporkan berminat mendapatkan idmat beliau. Safwan merekodkan 12 penampilan bersama skuad Rusa musim ini. Penampilan terakhirnya bersama pasukan itu ialah sebagai pemain gantian semasa menentang Johor Darul Tazim FC pada 8 Julai lalu.